Salam sejahtera semua, selamat datang ke channel Fearless Lifestyle. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Salam sejahtera Malaysia. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Rombakan kabinet yang menjadi bualan ramai selepas beberapa nama-nama besar di dalam UMNO. Ataupun kita tidak payah fikir yang lain, kita sebut saja nama Tokma yang dikatakan diturunkan pangkat. Nah, bagaimana pula dengan Zahid Hamidi sebagai Presiden UMNO, sebagai Menteri, sebagai Timbalan Perdana Menteri di dalam Kabinet Kerajaan? Ada yang kata rombakan ini dilakukan. Ada yang kata Zahid akan diturunkan pangkat, digugurkan kerana masalah kesehatannya. Tetapi, kita dapat lihat bukti bahwa Zahid masih relevan di dalam Kabinet Kerajaan Perpaduan. Kita menantikan pandangan-pandangan daripada ataupun respon-respon daripada pemerhati-pemerhati politik, terutamanya ahli-ahli politik. Kita dengar pula kenyataan Khairi Jamaluddin ataupun KJ yang memang lantang bercakap di dalam UMNO dan pada akhirnya beliau dikeluarkan daripada UMNO. Apa komen KJ? Di mana satu artikel daripada Malaysia Kini, rombakan kabinet, Zahid tunjuk dia masih berkuasa, kata KJ. Adakah di sini KJ mulai ingin membodek, rasanya membodek UMNO atau membodek Zahid untuk masuk semula dalam UMNO? Itu menjadi persoalan. Tapi kata KJ, Zahid tunjuk dia masih berkuasa. Mungkin ini satu pujian KJ kepada Zahid rasanya. Pertukaran beberapa portfolio menteri-menteri UMNO dalam rombakan kabinet sejak penubuhan kerajaan perpaduan didakwa memperlihatkan kuasa sebenar Ahmad Zahid Hamidi. Menurut bekas Ketua Pemuda UMNO KJ, rombakan itu juga menghantar mesej bahwa timbalan Perdana Menteri itu masih mempunyai kawalan dalam UMNO meskipun menghadapi masalah kesehatan. Menggelarkan ahli parlimen Bagan Dato itu sebagai Thanos, Khairi berkata, pertukaran portfolio timbalan Presiden UMNO Muhammad Hassan daripada Menteri Pertahanan kepada Menteri Luar pula disifatkan sebagai turun pangkat. Apabila Ahmad Zahid dengar yang Perdana Menteri akan melakukan rombakan, dia mungkin fikir inilah peluangnya untuk beritahu orang ramai, walaupun telah melalui pembedahan baru-baru ini, saya masih berkuasa, saya masih ada di sini dan boleh tukar sesiapa saja. Kamu, timbalan presiden ke, naib presiden ke kamu tak selesa, saya akan pusing-pusingkan kamu. Yang kekal adalah saya, Zahid, Thanos. Yang lain semua timbalan presiden yang jadi menteri pertahanan, akan sekarang ini aku campak kau ke Wisma Putra. Kau naib presiden, dulu jaga Kementerian Pendidikan Tinggi, merujuk kepada Muhammad Khalid Nordin. Saya hantar kamu jaga askar, tempat yang kamu tak ada pengalaman. Katanya dalam program Bual Bicara Podcast Keluar Sekejap. Itu adalah kenyataan daripada KJ. Khairi berkata demikian sebagai mengulas rombakan Kabinet Kerajaan Perpaduan diumumkan Perdana Menteri. Dia mengendalikan program Keluar Sekejap bersama bekas Ketua Penerangan UMNO Syahril Hamdan. Untuk rekod, Thanos yang disebut Khairi merujuk kepada watak penjahat utama yang berkuasa dalam siri komik dan film Marvel Comics. Anwar melakukan rombakan kabinet yang pertama sejak penubuhan kerajaan perpaduan dalam usaha memperkuku pentadbiran sesuai dengan tuntutan dan keperluan semasa. Nah, adakah menurut kenyataan KJ ini merujuk kepada apa yang berlaku kepada Tokmat hari ini dan juga Khalid Nordin, di mana mereka telah diubahkan kementerian di dalam rombakan itu, dan adakah itu adalah buah fikiran daripada Ahmad Zahid ataupun atas nasihat Ahmad Zahid kepada Perdana Menteri? Kita pun tak tahu, tapi itu adalah kenyataan KJ. Jadi saudara-saudara, apa komen Anda? Teruskan bersama di dalam channel ini untuk info yang seterusnya. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Saudara-saudara yang amat dihormati semua, terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan maklumat-maklumat politik
info-info yang hangat di Malaysia. Saudara-saudara, baru-baru ini kita dikejutkan dengan pembubaran kabinet. Sudah pasti antara yang menjadi buah mulut ramai, antara yang menjadi cerita ramai orang, terutamanya di kalangan peminat-peminat politik Malaysia. Berkaitan dengan rombakan kabinet, pasti ada yang sangka. Selepas beberapa gesaan terhadap beberapa menteri, Rafizi Ramli, Mat Sabu, dan juga ada beberapa menteri yang lain, termasuk Datuk Seri Anwar Ibrahim sendiri, digesa untuk meletakkan jawatan, untuk meninggalkan platform Kementerian Kewangan untuk beliau lebih fokus dalam mentadbir negara. Ramai yang menyangka ada menteri yang tidak dipecat, tidak digugurkan, tetapi akhirnya rombakan sudah selesai. Dan yang mengejutkan, antara yang menjadi buah mulut ramai adalah pelantikan menteri baharu untuk platform Kementerian Kesihatan, yaitu Dr. Zulkifli. Dalam perkembangan yang lain, Tokmat, yaitu timbalan Presiden UMNO, juga dikatakan ramai orang diturunkan pangkat selepas beliau tidak lagi memegang platform Kementerian Pertahanan, tetapi memegang platform menteri yang lain. Nah, saudara-saudara, apa yang berlaku selepas kabinet dibubarkan? Satu ulasan daripada Syabudin Husin, syabudin.com, yang pasti mengejutkan ramai. Tak patut tiada pemimpin India dalam kabinet. Susah sangatkah untuk Anwar wujudkan satu lagi kementerian baru? Nah, saudara-saudara, kalau Datuk Seri Anwar Ibrahim mewujudkan satu lagi kementerian baru, bermakna ada menteri baru lagi yang bakal dilantik. Nah, kita melihat di dalam ulasan ataupun satu artikel daripada Syabudin. Beberapa pemimpin masyarakat India daripada pelbagai parti dilihat tidak senang dengan rombakan kabinet yang diumumkan Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Ini berikutan selepas rombakan tersebut, tiada pemimpin India diletakkan sebagai menteri. Sebelum rombakan, satu-satunya pemimpin India yang berada dalam kabinet ialah V. Sivakumar daripada DAP dengan memegang portfolio sebagai Menteri Sumber Manusia. Tetapi dalam rombakan yang dilakukan Anwar, V. Sivakumar telah digugurkan oleh Menteri Sumber Manusia yang baru ialah Steven Sim, ahli parlimen DAP Bukit Murtajam. Adakah dengan ini, selepas V. Sivakumar, satu-satunya wakil tunggal, menteri tunggal sebelum ini, daripada India, yang akhirnya digugurkan, akhirnya menjadi isu, menjadi kontroversi, tidak lagi ada menteri India di dalam kabinet baru Anwar. Adakah dengan ini, sekali lagi, kerombakan boleh berlaku dalam masa yang terdekat? Adakah V. Sivakumar akan dilantik semula? Nah, saudara-saudara, daripada Syabudin Husin, bersekali dengan pengguguran V. Sivakumar dan disusuli Steven Sim dinaikkan pangkat daripada timbalan Menteri Kewangan menjadi Menteri Sumber Manusia. Seorang lagi pemimpin DAP turut dilantik sebagai menteri, yaitu Gobind Singh Dio, yang diberikan amanah sebagai Menteri Digital. Masalahnya, meskipun DAP diberi tambahan satu lagi kursi menteri selepas V. Sivakumar digugurkan, tetapi Gobind Singh Dio yang dilantik bukan seorang India. Beliau sebaliknya adalah berketurunan Bengali, yaitu anak kepada mendiang Karpal Singh. Bermakna V. Sivakumar yang digugurkan dan kedudukannya yang sebelum ini dikira mewakili kaum India tidak diganti dengan sesiapa daripada pemimpin India. Jika kita berbangsa India, kita pun pasti kecewa dan kecil hati. Lebih-lebih lagi, kaum India agak ramai juga jumlahnya yang menyokong PH sejak dulu, baik melalui DAP maupun PKR. Adakah dengan ini rombakan akan dilakukan lagi untuk menstabilkan kabinet, untuk membuat keseimbangan di dalam kabinet? Adakah Datuk Seri Anwar Ibrahim akan memasukkan semula Menteri India di dalam kabinet? Apa komen Anda? Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini.